perasaan awak selepas video awak tu tular di media sosial? Mon, saya akan move on. Saya ingat kencing kawan je salah. Rupanya minum air kawan pun salah. Takkan tak ada apa-apa. Ya tak yalah, minumlah. Lemon sini. Satu. Apa lemon sini? Lemon tu bawa ke sini. Oh, lemon. Dah sampai dah pun. Nak baca doa dululah. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Jadi dewa remaja ni setahun sekali baca doa, lupa dah doa macam mana eh, doa makan. Kau terkedar ayahku. Tak apa, tak apa, tak apa. Kenapa? Siap kau. Eh, nak buat apa tu? Rekod video lah. Rekod? Bagi tahu lah nak rekod. Have fun. Have fun ya. Dia naik. Malu. Malu apa, bosku? Siapa suruh sedut? Jadi, awak terpaksa pulangkan trofi selempang. Kami terpaksa menarik balik kemenangan awak. Rambut tolong buka. Rambut? Sponsor. Awak jangan sedih. Banyak lagi trofi yang kita orang dah tarik. Sebab kita orang memang suka tarik balik award yang kita orang dah bagi. Tu bawa tengok. Kita orang tarik. Trofi adik saya dekat situ. Ada. Semua ada. Lemon sini. Minum lagi lemon sini.